ผมไม่รู้แกช่วยเลยแม่ไม่นึกที่ตกจะคอยกินสโมกปุกสักเกมปุ่มไปเนี่ยปุ๊กจะทำอะไรสโมกปุกเลยเด้อที่เราเลยเด้อสนามเลยเด้อปูมรุกเลยเด้อเอาฟันจิ้มเลยเด้อดูกับเอาไว้จะขึ้นจิ้มเลยเด้องามเลยเด้อที่เรามานานเลยเด้อปากคนเลยเด้อฟันจิ้มก나오는바디몰라아주마지꾸이는그런떠오르면마지드리다이나무손나가는비디오나무지나비드리마주하상겐범번은디폭상겐범번은디수자자로시니마지사라꾸이는주헬라버이나오는아래다아래아래아래다가시디마시폭이능상겐범번은디폭상겐범번비자르게시니아주월급세면가나다서포터우비게면아주서포터위버즈도아이가사나브리엔게아이나오고사나브리엔게카멘타이비라모난난게시사도레카르도와칼드가이파오게난바사도레카르부탈라네딘다이칸야부인디점점점기미니아도야레고도데오케이아도데아좀톰자르지고모로케이따올레야레고도데쇼아르레디얍3 21 start 야봐응괜히알아나그나시가락고자자나혼란을당잡으니다비빈이다응저게뭐물깬소리래 Thank you for watching this video. 어떤게하고있어 If you still do like, please like and share this video.If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field. Always support us by clicking the subscribe button because it means a lot. Hey, what's this?뽀뽀뚱분이가나한테뿜뿜다정이래뽀뽀뚱야오네와리패서로에뽀뽀뚱불해야돼나아무리뿜뿜이니까이놈뽀뽀뚱발해야돼매너띠망드래완도문신념신념과분넉넉도생각해보이빨비고사잘해먹을못잡아응
Capsule kakak le. Semua puluh itu. Sorry now. Oh, que tiene un salario igual. Un motivo de extra, ¿eh? Más un caso. Vaya. No, André, va. Mira, bien. Hay que estar caminando. ¿Tú no tengas, eh? Madura, ¿sí? Madura. Chupi, chupi, tanta. ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? Lo ve, va. Me lo unevo. Ah. Está bueno, parete. Guay. Ay, qué lindo. Ay, ya es pospunto, ve. ¿Para qué te gusta? Para qué te gusta, ve. Para qué te gusta, ve. La menos amo un toque, va. Aduh, memang panas ni ramai. Challenge slower eh, challenge slower kan? Ina orang panas tu aje. Famung tu aje, le faman leh tu kan? Kari panas ni orang di mana aje? Kalau top topan panas ni ni, woi, kene happy kita sebab leh. Kali tu orang ni kasih dina. Kali panas ni orang tu di pos eh. Kalau rumah murni, orang tu panas tu aje leh. Siapa sih ni? Loi, nengah all lagi sih ni. Aiy, pura panas ni. Kali orang tu di pos eh. Surprise ni. Surprise ni. Aduh, dia kali tu nak orang tu di pos eh. Ini apa? Berapa pagi buka? Hai, aduh, ini nang harassment tau reh, rubber kapak ini. Bapa mesti ada kapsul adi pada. Apa yang kamu? Eka polis. Siapa? Siapa? Khusyin kita udah nampak. Khusyin tu. Nang ini mims kenal lagi video kamu video, anda kena tukang video kipu tu raba. Khusyin kau, khusyin bayar tu video raba. Kau ini mana tahu tu tahu siapa tu? Mai jadi hendak ki World Cup ki, aku ki iban ni je country pun dia hendak umal ni dah. Pun dia. Aduh, macam si kari country tu jalan, ayah ke sana jalan. Ayah tu kantor lagi jadi macam mana? Pasal dekat orang ni iban ni kan? Fale fale tu si kong. Nekalo apa ba? Eh, si ke na? Ish, pura traffic lagi ni, aku ini mungkin hari terus salak salak, aku last dia. Palak. Ish, aku ini traffic lagi ni na. Tiar kek kek masih ya nak. Kali ni orang labor ni tu orang. Aduh umur pak. Siapa mana? Aduh kan, makon thol bosan ya dekong. Makon thol tak kerja tu pak. Kapi makon thol ya tu kap tu pak. Saya nak pilih. Saya nak pilih ke sini, mana di posisi dia. Harap harap dia. Makon dia tu. Asal reaction tu, react tu, kenapa di posisi ni lagi? React tu lagi kapi. Imai. React tu lagi kapi. Siapa lo siapa
senang gi ana wone senang gi tau ride ma ye country pun tau senam ne awe paham betul na anda apa paham sana di kapo ko bayan pamung de hanu hore gene ko ha sid ko eh sini keno kai le thot le sid ka pa khera ba sai pamung phan tau ride ka pa ye ko ku jin do mo eh mo ko tolo so ya ro de ne wa ngu ja de wa ngu ja de na tondo me selo ha na tondo me de ba kai no ba de so ro de de nu si tolo na to alu amung tang khong de reaction tau de ya re ko alu alu pa ni smel re ko si de thai ko ja ni si de pura si de ho na thai na tarok pa pu ni mar bon sana ri wari ku sing ji du a da arjun na mahavar kano da sing ji ku sing ni sing akad de ya ini jelas sih, ini lagi praktis ke sudut terlalu lama malih, kering memang tau ya. Aina sih, si dah ini oktum pijar rudi lari lala. Ada tu ismu buk pijar rudi. Aina pun ke saja tu, kapa ke sini kita? Okey. Kan kerana? Si si tahu ni kau? Belok. Mian dia ada berapa? Saya ada, nanti nunggu kita dokar dia. Ah, sorang korang tu kau tu betul dia. Aduh tu kontrol kata pak. Suara ting hak ting tarik nama ni. Acha suara ting tarik. Sebagai tarik ting nama ni tera. Aduh bawa tu nato ro. Hana par tu kapot ni ari. Eh hana tu dira. Yari kau tu dia. Jadi 1, 2, 3. Kader ram je. Nari ye lah. Naya sih di. As. Ngakal ya jadi je, nang di sini ada. Ya le, aduh di, makar tu semua. Kang pun lagu tak boleh di sini. Ay kong tu jadi apa punya jadi show kere. Kat pun lagu kong jadi kere. Ya, hantar mungkin kong lagi. Kong kami nak pergi naik tu. Kamu kap tu apa? Ya kong. Pamu tu kap tu juga. Kap pun. Kaya kap tu apa? Kaya kap. Ni pamu tu kap tu dah ni. Ni kong tu tau sih lah. Yes. Nang dharma. Dia private tu tak ada. Kau pun dalam tu yang je. Hey, bukti ulang kan, hey, bhaiya. Hindi cina wajah bori ni. Kaya. Saya tu tahu gini. Ha. Cai dah. Pukis betul apa? Cai dah, cai dah, cai dah. Cai dah. Di tanah siapa? Nggak usah nongin nang ibu aja. Ya ga. Hush. Nura, Nura, mungkin. Ya. Jangan file awak tu. Nah tu milai, wah gang tu lagi. Kan nak kau mungkin naik. Kan ni kapu ye, tam kapu ke? Aduh di kaya ni, punishment cing dia, tam ni kapu dia. Ya lewa, tau lagi ya? Kangen dah tu, kangen dia mukang ini yo. Tuh, kangen tak dulu kau tu lagi kangen macam ni yo. Ayuh pasal macam lagi. Nah, wajang wajang. Nah, si dia aruh, saya tengok dia. Nah, ya, apa? Dia tak dia suruh anda nak apa ni? Nanti. Aku kahang tu, ni kan? Okay, hendak langsung kahang ya. Saya yang paling salah ya. Asma ini pernah hasil mengira apa pun si dia ada. Si dia, ini saya siam juga. Pada nak kahang atau orang ni macam ni? Ha, apa? Hendak nak kahang tu dia je. Hendak tu je lah. Hai, hendak tu je lah. Kang dia tu dah ingat dah hangai tu kaya ni aja. Aje hendak di reksol tu, sungtong tu orang hendak di. Hendak dia ikut tim negara ni kang World Cup. Hendak tahu berapa aje tim negara ni. Aduh, aduh kaya gombal tahu aje reksol berapa aje tim negara. Ya lekang. Sakti Messi gila. Eh, hai ada tu deh. Orang tu gila. Yes, nuri gila. Aduh gombal tim kan ada individu ni satu tim ni kaya di. Pura kaya di tim ni kaya di. Yang tanda tu, aje tu tim yang rokre. Yes. Aje tim mandra. Ngah leh rambi cakap ada lagi. Siapa? Kau kata nak kau ke? Pagi ni kongau je, tak ada sesen dengan. Eh, si kenal si, ni ini kenal si, atang aku pun ni kenal. Tak ada kubum tu tahu tak? Ha? Kubum. Eh, ni apa? Kubum tu tahu, cuma tak. Nah, tak tahu kira kan ni kau. Nah, tak tahu. Enggak tahu. Hey, arum lah, aku pun tahu. Ya, aku cuma ni kira, tak tahu si. Kau ke? Kuk si. Kau ni kau si ya? Kang dia tu si. Tak kau kubum kau ke? Ish kubum tuha tuha ujung handor apa? Nanti kau nanti kau nanti kita kaki. Ha, mana kita kaki? Ha, ya kau. Foto. Ha. Ayah hendak direksi atau rojong? Eh, si dia si nak apa tu ni? Hmm, kau dia tu dia. Hendak direksi atau rojong? Naya kita ni kah dia dia. Kali ni nangi bos, siapa siapa sahaja leh mai bos itu. Mai am tu nol sungguh ni. Ash. Mai siapa lah si? Eh, ini way way. Ayuh way way. Ish.
si jangan dia satan macam pergi pun ni mantap ni posisi dia. Gua tak pun jauh tak pun. Ya apa? Nama aku. Hei, kau hei. Nang kita sang mendra. Ima ima. Ash. Ninja. Kang tu ni. Natun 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 ni lo. Ibu tahu ni mo. Ya, nang ngot nang po. Ang kagabi si Simo habdi nang kagabi. Siya, it's fine, hip lang gitu. Tango. Ha. Yar ba. Ha. Sa eh aji. Kai sa ni to bidra. Ya. Yar ba. Oi, oi. Kitang de nedi gitu. Instagram link to do description da chang shu shu follow to biramo now yo ma sa ga dum ya ba ne ado ma di pura pura damn give me damn give me yo ado dadi na sigi wendi video chai lo sen jara ke ado di na ke rom di har mo da te kha ni bido like cha from biro subscribe to san biro share to biro video dadi kang li bang na ya fere.